berusaha untuk menjadi umat Muhammad yang disayangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika semayang kita gagal membentuk peribadi kita, puasa yang kita buat gagal membentuk peribadi kita, zakat yang kita keluarkan gagal membentuk peribadi kita, haji dan umrah yang kita lakukan gagal membentuk peribadi kita, bermakna kita gagal di akhirat. Bermakna kita akan sengsara di akhirat. Bermakna kita akan celaka di akhirat. Kerana apa yang kita buat tidak dapat membentuk pribadi kepada pribadi yang baik dan pribadi yang saleh. Sebagai tanda menunjukkan keimanan kita kepada Allah dan Rasul, menunjukkan tanda keimanan kita kepada Allah, lalu kita mengimarahkan akan rumah-rumah Allah. Kerana Allah menyatakan sedemikian, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Mudah-mudahan apa yang kita buat pada malam ini sebagai satu bukti keimanan kita. Keimanan kita kepada Allah dan kepada yaumil akhirah. Yang tidak siapa pun boleh menafikan perkara itu. Saya dan tuan-tuan, kita sedang menuju kepada akhirat. Tidak siapa boleh menafikan perkara itu, yang kita sedang berjalan kepada akhirat. Cuma sama ada kita ingat atau tidak, ataupun kita lupa, yang kita sedang menuju kepada akhirat kerana kesibukan urusan kehidupan yang tidak pernah selesai. Sama ada kita ingat atau kita lupa. Jika kita ingat, Nabi kata, Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang berakal ini, kata Rasulullah, mereka yang sentiasa bersiap sedia untuk menuju kepada akhirat. Tetapi di dalam masa yang Allah berikan kepada kita, yang kita tidak minta, tetapi ini anugerah. Saya tidak tahu hari ini Allah hidupkan saya dan saya boleh sampai di surau tuan-tuan. Begitulah, saya tidak akan tahu bilakah saya dimatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu, jika kita hati yang tidak lupa kepada Allah, kita akan bersiap sedia untuk perjalanan kita seterusnya. Kerana inilah yang Nabi nyatakan dan Nabi ingatkan kepada kita. Jika baik saat kematian kita, baik saat sakaratul maut kita, baik alamil barzah kita, nescaya baik kita pada ketika yaumul ba'ts, pada hari kebangkitan. Jika baiklah saat kematian kita, baiklah di alam barzah kita, nescaya Nabi kata kita akan berada dalam keadaan yang baik di yaumil mahsyar. Jika baiklah sakaratul maut kita dan baiklah di alam barzah kita, nescaya kita akan baik sewaktu kita di titian sirat. Dan baik kita tatkala kita di mizan. Dalam dunia ini Allah telah memberikan kita pilihan. Inna hadaina hussabila imma syakiran wa imma kafura. Tetapi di akhirat tidak ada pilihan kerana ia telah ditetapkan oleh Allah.
sama ada tempat kita di dalam jannah Allah ataupun tempat kita di dalam neraka Allah. Kita pilih daripada sekarang. Allah berikan kita akal. Allah datangkan Nabi. Allah berikan kepada kita ilmu. Allah telah berikan kepada kita segala-galanya. Jika mana kita tidak menjadi orang yang bijak pada Nabi, pada ketika itu kita telah memilih jalan kita sendiri. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, kita lihat dunia sekarang, perkara yang terbaru adalah di bumi Palestin. Apa yang berlaku dan apa yang kita perlu ambil tahu, lihatlah pada hadis Nabi SAW. Jika apa yang dijadikan oleh Allah tidak mengambil pengajaran kepada kita, datanglah apa pun petunjuk demi petunjuk daripada Allah tidak mampu mengubah diri kita lebih baik menjadi manusia yang baik, menjadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya, nescaya kita sedang berada dalam kebinasaan yang besar. Dunia orang akan melihat material kita. Orang akan lihat badan kita. Orang akan tengok pendidikan kita. Orang akan tengok pakaian kita. Orang akan tengok cara buat kita. Tetapi di akhirat tidak. Apa yang kita buat selama ini, apakah diterima oleh Allah atau tidak? Tanda penerimaan itu ketika tiap-tiap amalan yang kita laksanakan, tanda amalan itu diterima oleh Allah, kata ulama, maka kita menjadi semakin baik. Kita diberikan kebaikan, diberikan tempat orang-orang saleh. Ini yang disebut oleh Nabi SAW. Jika kita tak mampu jadi orang baik, persiapan untuk akhir zaman bagi saya yang tidak ada ilmu ini, ketika anak-anak saya bertanya kepada saya, ayah, kita sedang berada di fasa terakhir, di zaman yang terakhir, di kurun yang terakhir. Apa yang perlu kita buat? Saya sebagai seorang ayah berkata kepada anak-anak saya, dua perkara yang perlu kita siapkan. Yang pertama, berusahalah menjadi orang yang baik mengikut akhlak Nabi kita Muhammad SAW. Yang kedua, maka bersungguh-sungguhlah untuk kita meraih dan mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berusaha untuk menjadi hamba yang Allah sayang. Berusaha untuk menjadi hamba yang dikasihi oleh Allah. Berusaha untuk menjadi umat Muhammad yang disayangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika semayang kita gagal membentuk peribadi kita, puasa yang kita buat gagal membentuk peribadi kita, zakat yang kita keluarkan gagal membentuk peribadi kita, haji dan umrah yang kita lakukan gagal membentuk peribadi kita, bermakna kita gagal di akhirat. Bermakna kita akan sengsara di akhirat. Bermakna kita akan celaka di akhirat. Kerana apa yang kita buat tidak dapat membentuk peribadi kepada peribadi yang baik dan peribadi yang saleh. Tuan-tuan, apa yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Innallaha yuhibbul abda taqiyya ghaniyya khafiyya. Sesungguhnya, kata Nabi, Allah mengasihi hambanya. Allah sayang pada hambanya. Yang pertama, kata Nabi, taqiyya. Hatinya sentiasa takut kepada Allah. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Bila kita rasa takut dengan Allah? Jika perasaan itu tak ada, kita gagal, tuan-tuan. Kita takut kalau nama kita hilang. Kita takut kalau duit kita hilang. Kita takut kalau tanah kita hilang. Kita takut kalau kawan-kawan kita hilang. Kita takut kalau anak isteri kita hilang. Tuan-tuan, mereka suatu hari akan hilang dalam hidup kita. Bila? Kalla idza balagatit taraqi wa qila man raqa wa zanna annahu al-firaq. Bila kita mati, tanah kita tinggal, duit kita tinggal, kita akan tinggalkan isteri yang kita sayang. Kita akan tinggalkan anak yang kita sayang. Kita akan tinggalkan nama kita, pangkat kita, kedudukan. Ada satu saja yang akan menemani kita besok. Ini yang disebut oleh ulama Syakir Al-Balqi, kalau tak silap saya, yang akan ikut kita amal baik kita, yang Allah terima. Tapi kalau puasa tak boleh didik kita jadi orang baik, sampai sekarang semayang tak boleh didik kita jadi orang baik, zakat, umrah, haji, walaupun kita telah buat haji, kita telah buat umrah banyak kali. Masa kita nak buat umrah, Allah telanjangkan seluruh pakaian kita. Orang laki-laki hanya boleh pakai 2 helai kain sahaja. Dan tidak boleh berjahit. Kamu kena telanjangkan seluruh pakaian kamu. Kamu kena tinggalkan seluruh apa yang sedang kamu bawa. Dan kamu hanya boleh pakai 2 helai kain yang tidak berjahit. Tinggalkan kemewahan kamu. Tinggalkan kesombongan kamu. Tinggalkan pangkat dan kebesaran kamu. Tinggalkan semua harta kekayaan kamu. Kembalilah kepada aku, kata Allah. Tidak ada pangkat ketika tawaf dan sa'i. Tidak ada kekayaan ketika tawaf dan sa'i. Tidak ada pangkat kebesaran ketika tawaf dan sa'i. Tidak ada ilmu, alim, ulama sekalipun, kemegahannya, tarafnya dan sebagainya ketika tawaf dan sa'i. Saat itu yang berjalan adalah seorang hamba Allah yang mutawaddi'in, yang tunduk kepada Allah. Orang yang boleh datang kepada Allah adalah orang yang merendah diri kepada Allah Rabbul Izzah. Bila kita rasa takut, kita telah lama kehilangan Allah dalam hati kita. Tuan-tuan, bumi Palestin sekarang keadaannya, tuan-tuan sendiri tahu bagaimana berita dan terus beritanya. Dan ini ada disebutkan dalam hadis. Saudara se-Islam kita gugur syahid kerana mempertahankan Al-Aqsa. Saudara se-Islam kita gugur satu demi satu, gugur rebah di bumi Palestin kerana mempertahankan Al-Aqsa.
dan Al-Aqsa. Salah satu masjid yang disebut di dalam Al-Quran. Apa yang kita buat sekarang? Kita masih bersenang-senang. Kita masih lagi tidak boleh meninggalkan perkara kejahatan. Kita tak tinggal lagi membenci di antara saudara se-Islam kita. Kita masih memutuskan silaturahim di antara kaum kerabat kita, adik-beradik kita. Kita masih bertelingkah di antara kita. Kita masih membenci di antara kita. Padahal saudara se-Islam kita sedang gugur di bumi Palestin kerana mempertahankan Al-Aqsa. Mereka sedang sakit, tuan-tuan. Mereka sedang menuju ke syurga Allah. Mereka sedang beramai-ramai menuju ke jannah Allah. Kita masih tidak berubah. Kita masih tidak mampu untuk berubah menjadi lebih baik. Di tempat kita tidak perlu untuk mengorbankan diri kita. Kita cuma perlu korbankan nafsu kita. Nafsu yang degil untuk jadi ayah yang baik. Nafsu yang degil untuk jadi anak yang baik. Nafsu yang degil untuk jadi isteri yang baik. Nafsu yang degil untuk jadi ibu yang baik. Nafsu yang degil untuk jadi abang yang baik. Nafsu yang degil untuk jadi adik yang baik. Kerana Nabi perintahkan kepada kita supaya menjadi insan yang baik. Dan Nabi tunjukkan kepada kita perilaku-perilaku yang baik. Kita sedang melalui bulan Maulidir Rasul. Kita ceritakan tentang Rasulullah SAW. Kita kisahkan tentang sifat dan pribadi Nabi dan batang tubuh Nabi. Tetapi kita tidak mampu ikut Rasulullah SAW. Tuan-tuan, yang saya ingin katakan, betapa kerasnya hati kita. Betapa sombongnya hati kita. Betapa pejalnya dan kerasnya jiwa kita. Walaupun nama Nabi disebut dalam bulan ini berulang-ulang kali sebagai peringatan untuk kita balik kepada yaumil akhirah, tetapi nama itu tidak mampu melembutkan hati kita. Nama Sayyidina Rasul yang kita dengar berulang-ulang di dalam hidup kita tidak mampu melembutkan hati seorang ayah, tidak mampu melembutkan hati seorang ibu, tidak mampu melembutkan hati seorang anak, tidak mampu melembutkan hati seorang kawan, tidak mampu melembutkan hati seorang abang dan hati seorang adik. Kita tetap dengan apa yang kita buat. Kita masih lagi berdegil dengan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, dalam hidup ini, jika kita tak mempedulikan Nabi, satu saja soalan saya. Nabi nak pedulikan kita ke dekat akhirat? Seorang sahabat, selepas kewafatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia lari jauh dari bumi Madinah. Selepas dia berada jauh di bumi Madinah dan dia berdoa kepada Allah, ya Allah, boleh tak kau butakan mataku?
saat dia berdoa, dia meminta kepada Allah Rabbul Izzah, Ya Allah, boleh tak kau butakan mataku kerana tidak ada nikmat lagi di dalam hidupku ini selepas mataku tidak boleh memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tidak ada satu kenikmatan yang aku rasai di dalam hidup ini setelah kekasihmu engkau panggil menemui engkau, Ya Allah. Ya Allah, tolonglah butakan pandanganku agar mataku tidak dikotori setelah aku dapat melihat wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, inilah tanda orang yang terlalu sayang pada Nabi. Saya ambil kesempatan ini sempena bulan Maulid. Jika kita sayang Nabi, ikutlah apa yang Nabi suruh. Cukuplah. Tolonglah kita jangan bergaduh sesama kita. Tolong sayangi semua orang. Kerana ini perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolonglah cari adik-beradik kita. Tolonglah cari anak-anak kita. Tolonglah cari saudara-saudara kita. Agar apa yang kita buat ini supaya Nabi sayang kita. Apa yang aku buat agar aku disayangi oleh Allah dan Rasul. Ya Allah, aku tak mampu nak ibadat macam orang lain. Tak mampu nak puasa macam orang lain. Tak mampu nak sedekah macam orang lain. Ya Allah, tolong jadikan aku seorang hamba yang baik pada sisi Engkau, Ya Arhamar Rahimin. Yang kedua, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Innallaha yuhibbul 'abda taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Bila Allah sayang kita, Allah jadikan hati kita kaya. Dan inilah doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara doa yang Nabi minta perlindungan daripada Allah 4 perkara. Pertama, min ilmin la yanfa'. Daripada ilmu yang tidak manfaat. Min qalbin la yakhsha'. Daripada hati yang tidak khusyuk kepada Allah. Tuan-tuan, kita khusyuk tak dengan Allah? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri kita. Kita suka tak dengan Allah? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Aku sayang tak Allah? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Aku cinta tak Allah? Kalau kita jawab, aku suka Allah, aku sayang Allah, aku cinta Allah. Tuan-tuan kena tanya, aku buat tak apa yang Allah suka? Aku buat tak apa yang Allah sayang? Aku buat tak apa yang Allah cinta? Aku tinggal tak apa yang Allah benci dah? Aku tinggal tak apa yang Allah tak suka dalam hidup ni? Ini jawapan kita. Yang ketiga, apa kata Nabi? Min nafsillah tashba'. Daripada nafsu yang tak pernah puas dengan dunia ni. Pada muda sampai sekarang, tuan-tuan, kita kalah dengan nafsu. Nafsu kita selalu liar. Dia tak bagi kita nak masuk syurga. Bila kita nak masuk syurga, kita nak pergi jalan syurga, dia tak bagi. Bila kita nak jadi orang baik, dia tak nak bagi. Bila kita nak buat baik, dia tak nak bagi. Sampai sekarang, tuan-tuan, umur kita dah tua. Saya pun road to 60, tuan-tuan. Nak pergi 60 dah.
Kita gagal sembahyang sunat, hampa sekarang. Nafsu kita tak bagi. Walaupun rambut kita dah beruban, lutut kita dah tak larat, mata kita dah tak nampak, kita tak boleh sembahyang sunat lagi. Sembahyang sunat maghrib tak boleh, sembahyang sunat isyak tak boleh, sembahyang sunat subuh tak boleh, sembahyang sunat tahajud tak boleh. Tuan-tuan, sampai bila kita nak gagal? Sampai bila? Dunia dah akhir, tuan-tuan. Dunia ni dah terlalu berada di penghujungnya. Kita gagal serba-serbi. Kita gagal baca Quran. Kita gagal sembahyang malam. Kita gagal sembahyang sunat, qabliyah, ba'diyah. Kalau kita terus gagal, bolehkah kita berjaya dekat akhirat? Kalau kita terus gagal, bolehkah kita berjaya di kubur? Dunia kita berjaya, tuan-tuan. Kita ada rumah, kita ada kereta, kita ada tanah, kita ada duit, kita ada kerja, kita berjaya di dunia. Tetapi kena ingat, perjalanan kita masih jauh. Kita masih akan terus berjalan. Lepas pada ni, kita nak pergi kubur. Lepas kubur, kita tak tahu berapa lama. Kita nak pergi mahsyar. Mahsyar ni susah. Yang Allah sebut dekat kita, fazuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadha. Tak ada siapa orang senang kat sana. Melainkan orang yang baik dalam dunia masih hidup dia usaha jadi orang baik. Di mahsyar besok senang. Tapi kalau dalam dunia dia tak mau usaha langsung, dia tak nak berusaha jadi orang baik. Kita dengar kan kat sana semua orang telanjang. Sebab apa telanjang, tuan-tuan? Allah telanjangkan kita. Allah malukan kita. Telanjang ni malu, tuan-tuan. Sebab kita ni terlalu degil dalam dunia. Buat jahat tak nak berhenti. Buat baik tangguh-tangguh. Sampai sana kita tak ada apa-apa. Orang tak ada apa-apa ni, orang telanjang ni, orang tak ada apa-apa, tuan-tuan. Tapi tak semua orang telanjang. Nabi tak telanjang. Sahabat-sahabat tak telanjang. Orang soleh tak telanjang. Kekasih Allah tak telanjang. Kenapa mereka tak telanjang? Sebab mereka buat semua benda dalam hidup ni. Mereka tak nak tangguh dah. Sebab mereka kata, saat aku menemui Allah terlalu hampir. Aku tak nak buang masa ni. Aku tak nak jadi seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Celakalah orang yang sibuk dengan keduniaan yang tak pernah puas dalam hidup ini. Kita sampai tak jumpa jalan nak berhenti, tuan-tuan. Tak jumpa. Kita cari duit daripada muda sampai sekarang. Seolah-olah tak jumpa jalan berhenti. Tapi kita jumpa jalan berhenti untuk akhirat. Kita tak pernah berhenti cari dunia. Tetapi kita berhenti cari akhirat. Kita tak pernah berhenti cari harta, cari duit. Tapi kita telah berhenti sembahyang malam. Kita tak pernah berhenti untuk cari nama, cari kemuliaan. Tapi kita telah berhenti sembahyang sunat. Kita tak pernah berhenti untuk cari kebahagiaan dalam dunia, rumah yang besar. Tapi kita telah berhenti baca Quran. Kita telah tinggalkan Quran. Kita telah berhentikan untuk membaca Al-Quran dalam kehidupan ini. Tuan-tuan, kenapa kita jumpa jalan berhenti pada akhirat?
Tetapi kita tidak pernah berhenti pada jalan dunia kita. Saya tahu, tuan-tuan tahu, yang mana satu hari kita akan tinggalkan tempat ni. Saya akan tinggalkan tempat ni, tuan-tuan akan tinggalkan tempat ni. Saya akan tinggalkan dunia ni. Saya akan tinggalkan semua orang. Lambat, cepat, pasti tinggal. Cuma besok bila kita tinggalkan dunia adalah hari permulaan baru kita di akhirat. Saya selalu fikir hari pertamaku di akhirat, aku bahagia tak? Hari pertamaku di akhirat, aku seronok tak? Hari pertama aku di akhirat, aku senang tak? Tuan-tuan, kalau hari pertama kita di akhirat, kita suka, kita seronok, kita rasa senang, kita adalah orang yang dipilih oleh Allah untuk bahagia di akhirat. Kenapa? Kerana akhiratlah tempat kita dapat menemui kekasih kita. Siapa tuan-tuan? Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Nabi? Nabilah Nabi kita. Nabilah kekasih kita. Nabilah penyelamat kita. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Habibana, jika di akhirat besok aku tak dapat jumpa kau, ke mana ya Rasulullah aku nak cari kau?" Rasulullah berkata kepada sahabat yang dia sayang, besok di sana, kalau kau cari aku tak jumpa, aku ada di tempat-tempat ini, kata Nabi. Kau jumpa aku kat sana, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, Nabi kata, aku tunggu engkau di mizan, kata Nabi. Dan aku tunggu semua orang di mizan. Kedua, aku tunggu semua umat aku di tetian sirat. Tiga, Nabi kata, aku tunggu semua umat aku di telaga Haud. Sama ada kita dapat jumpa Nabi di sana atau tidak. Tatkala kita di titian sirat, Nabi berada di hujung titian. Dan Nabi berdoa kepada Allah setiap kali umatnya lalu di titian sirat, Rabbi salim salim. Rabbi salim salim. Rabbi salim salim. Wahai Tuhanku, selamatkanlah, selamatkanlah, selamatkanlah. Tapi jika mana kita tak nak berubah jadi orang baik, kita akan jatuh ke dalam neraka Jahannam. Tapi kalau kita nak jadi orang baik, doa Nabi itu kita dapat. Dan kekuatan kita adalah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di hujung titian sirat. Lepas titian sirat, kita akan dapat jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lepas titian sirat, kita akan jatuh ke dalam neraka Allah. Allah sebut kepada kita dalam surah Al-Baqarah, wa ammal ladzina Allah sebutkan kepada kita dalam surah As-Sajdah, wa ammal ladzina fasaku fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha
wa qila lahum dhuku 'adzaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Kita masuk neraka. Tuan-tuan, yang ketiga, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Khafiyah. Orang yang ikhlas kepada Allah. Kenapa kau buat ni? Sebab Allah. Kenapa kau buat ni? Sebab Allah. Kenapa kau buat ni? Aku sayang Nabi. Kenapa kau nak pergi Madinah? Aku nak jumpa Nabi. Aku nak tengok Nabi. Kenapa kau nak pergi Mekah? Sebab apa yang Nabi buat, aku nak buat. Nabi buat umrah, aku nak buat umrah. Kenapa kau nak pergi Madinah? Sebab aku nak jumpa Nabi. Kenapa kau nak jumpa Nabi? Sebab aku rindu Nabi. Kenapa kau rindu Nabi? Sebab dia Nabi aku. Aku dah hidup 60 tahun. Sekali pun aku tak pernah tengok muka dia. Aku dah hidup 60 tahun. Sekali pun aku tak pernah nampak wajah dia. Aku dah hidup 60 tahun. Kenapa Nabi tak nak jumpa aku? Apa salah aku? Aku dah hidup 60 tahun. Kenapa aku tak boleh mimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa salah aku ya Rasulullah? Ya Rasulullah, apa salah umatmu ini ya Rasulullah? Apa salah kami ya Rasulullah? Sehingga kami tak boleh tengok wajah engkau. Sehingga kami tak ada peluang langsung untuk melihat wajah kekasih kami. Walaupun apa yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang dapat melihat aku dalam hidup dan selepas kewafatanku, yaitu dengan bermimpi melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata wajib syafaatku di padang mahsyar. Tuan-tuan, kita tak ada duit takut kan? Tak ada kerja takut kan? Tak ada kereta takut kan? Pernah tuan-tuan takut tak? Kalau kita tak ada Nabi. Tuan-tuan, saya nak tanya, ikhlas tuan-tuan jawab dalam hati tuan-tuan. Kalau dalam hidup kita tak ada kereta, kita susah hati. Tak ada rumah, kita susah hati. Tak ada kerja, kita susah hati. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya dalam hati tuan-tuan. Lama mana dah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tiada di dalam hati kita. Bila hari terakhir kita ingat dia. Tuan-tuan, bila minggu terakhir saya dan tuan-tuan ingat Nabi Muhammad. Bila kita ingat dia lebih pada kita ingat mak kita. Kita ingat Nabi lebih pada kita ingat ayah kita. Kalau Nabi kata, aku ni umpama ayah kamu, Nabi kata. Bila kita ingat Sayyidina Rasul, melebihi kita ingat mak kita ingat ayah kita. Bila hari yang terakhir, minggu terakhir, bulan terakhir, dan tahun terakhir, ada perasaan itu di dalam qalbun kita. Ataupun perasaan itu tak lama hilang dalam hati kita. Tuan-tuan, hidup ni kejap je. Tak lama, kita matilah. Tuan-tuan, bila Allah sayang, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. ولا يعطي الدين إلا لمن أحبه فمن أعطاه الله الدين فقد أحبه. Sungguhnya Allah bagi dunia
Pada orang yang Allah sayang, Allah tak sayang. Orang kafir pun Allah bagi, orang Islam pun Allah bagi. Orang yang Allah sayang Allah bagi, yang benci Allah bagi. Sebab kita hidup dalam dunia. Ambillah dunia ni. Dunia tak salah. Salah, dengan ada dunia ni kita lawan Allah. Kaya tak salah. Dengan kaya ni kita lawan Allah. Duit tak salah. Tapi duit kita ni kita buat lawan Allah. Dunia ni tak salah, tuan-tuan. Allah jadikan dunia ni untuk anak Adam. Tapi kita ditipu dengan dunia sampai sekarang. Kita lawan Allah dengan dunia sampai sekarang. Dunia kita ambil. Sihat kita minta, kaya kita minta, duit kita minta. Tapi kita tak mampu sujud kepada Allah. Sembahyang sunat tak mampu, tuan-tuan. Sembahyang sunat maghrib tak mampu. Tuan-tuan, bila kita minta dengan Allah, Ya Allah, aku sampai sekarang tak mampu buat ibadat lagi. Boleh tak tolong aku? Bila tuan-tuan kita minta, Ya Allah, aku dah umur hampir 60. Dulu, masa aku kerja, aku cakap kalau aku dah pencen, masa aku banyak. Sekarang aku dah pencen, tapi aku tak mampu lagi. Kenapa kita tak cakap dengan Allah? Ya Allah, aku dah tak boleh nak sempurnakan sembahyang sunat rawatib. Aku masih ambil ringan lagi, Ya Allah. Ya Allah, walaupun tiap-tiap minggu, imam pimpin kita sembahyang subuh, pagi Jumaat, pagi esok, pagi Jumaat kan, kita nak sujud sejadah, betul tak? Semua orang baca surah sajadah. Tuan-tuan, jangan kita nak ambil diampun dosa minggu lepas, minggu ni, minggu depan. Kita ambil apa Allah didik kita. Tiap-tiap minggu Allah ingatkan kita. Allah ingatkan saya, Allah ingatkan semua orang. Mana Allah ingatkan? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Sampai habis. Allah ajar kita apa? Allah kata, orang beriman sampai 2/3 malam, dia usaha bangun malam. Dia bangun. Kemudian, tuan-tuan saya nak cakap macam ni. Allah ni baik, tuan-tuan. Allah ni baik sangat. Kenapa saya nak cakap Allah baik? Tuan-tuan tengok ayat ni. Pertama, Allah suruh kita bangun. Kedua, Allah ajar kita dah bangun buat apa. Lalu kan kita tanya, dah bangun buat apa? Allah ajar kita. Bangunlah, kata Allah. Tuan-tuan, lembutnya Allah. Bertahun-tahun Allah pujuk kita. Bangunlah. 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 Allah pujuk kita. Kita dah sujud sejadah berapa tahun? Allah pujuk kita. Bangunlah. Bangunlah. Tapi kita degil kan? Kita tak nak bangun. Tak nak buka mata.
Dah bangun Allah ajar pula. Allah ajar apa? Yad'una rabbahum. Mintalah, angkat tangan. Kan ada dalam hadis, 2/3 malam Allah buka, Allah kurniakan, Allah berikan rahmat pada hambanya. Kalau dia ada hajat, Allah kabulkan hajat dia. Kalau dia ada dosa, minta ampun, Allah ampunkan dosa kita. Baik tak Allah? Baik. Yad'una rabbahu. Kemudian baiknya Allah. Allah ajar lagi. Kau kalau doa, kau minta macam ni. Satu, kata Allah, khaufan. Kau rasa takut dengan Allah. Kau takut doa kau tak diterima. Kau takut doa kau Allah tak dengar. Sebab Nabi kata, doa ini tidak akan dikabulkan oleh Allah illa bihuduril qalb. Melainkan dengan hati yang hadir. Selalu orang tanya saya, Ustaz, kenapa doa saya Allah tak kabulkan? Tuan-tuan, kita dengan Allah, kadang-kadang kita main-main, tuan-tuan. Masa kita kat depan multazam, masa kita kat dalam raudah, kita doa lain. Kita balik di pinggiran Subang, kita tak doa macam tu pun. Tuan-tuan, apakah masa kita di raudah Tuhan kita lain? Apakah masa kita di multazam Tuhan kita lain? Apakah semasa kita di pinggiran Subang ini Tuhan kita lain? Kenapa, tuan-tuan? Doa itu mustajab. Tempat itu mustajab. Benar. Itu janji Nabi. Tapi belum tentu tempat yang mustajab itu Allah mustajabkan doa kita. Kerana banyak perkara yang menghalang akan doa yang mustajab. Doa untuk dimustajabkan oleh Allah, walaupun tempat itu adalah tempat yang mustajab. Maaf ya tuan-tuan, saya dah nak berhenti dah ni. Kita tiap-tiap tahun kita makan daging haram. Mana Ustaz? Raya korban kita ambil hak orang lain. Bukan bahagian kita ambil. Tuan-tuan, dah berapa tahun dah kita makan daging tu? Satu je saya nak tanya. Tak pernah ke rasa bersalah? Satu je saya nak tanya. Tak ada ke sikit rasa bersalah dalam hati kita? Aku dah ambil hak orang lain ni. Tuan-tuan, tak pernah langsung ke rasa bersalah dalam hidup kita? Setiap tahun kita ambil bahagian orang lain. Dan kita ambil daging itu tanpa izin orang lain. Tak ada ke rasa takut sikit pun dalam hati kita kepada Allah? Kita balik, kita bagi isteri kita makan, anak kita makan, cucu kita makan. Dengan bahagian yang bukan bahagian kita. Setiap tahun kita buat, setiap tahun kita ambil, setiap tahun kita makan dalam keadaan yang gembira daripada daging-daging yang haram ini. Tak ada ke sikit rasa menyesal dalam hidup ni?
Tak ada ke sikit rasa bersalah dalam hidup ni? Tak ada ke sikit rasa gentar pun dengan Allah dalam hidup ni? Tiap-tiap tahun, tuan-tuan. Tiap-tiap tahun kita lakukan perkara yang sama. Tak ada ke rasa takut langsung? Tak ada ke rasa bersalah langsung dengan Allah? Jika langsung tak ada rasa bersalah, tuan-tuan, antara doa orang yang tidak dimustajabkan oleh Allah adalah dosa yang kita buat secara berterusan. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tapi jika Allah sayang kita, Allah bagi akhirat ini untuk kita. Bila Allah sayang kita, Allah mula jadikan kita orang baik. Allah campakkan dalam hati kita perasaan takut kepada Allah. Hati kita mula rasa takut. Hati kita mula rasa kurang. Bukan kurang dengan dunia, tuan-tuan. Kurang dengan akhirat. Kita mula rasa bersalah dengan Allah. Salahnya aku, ya Allah. Semua nikmat Engkau aku ambil. Ya Allah. Bila aku sakit, aku minta sihat dengan Engkau. Bila aku susah, aku minta supaya aku senang balik. Bila aku ada masalah, aku minta Engkau selesaikan masalah aku. Tapi bila semua aku dah dapat, aku tak mampu buat apa-apa. Bila aku dah sihat, aku tak mampu buat ibadat. Bila aku dah selesai masalah, aku tak mampu buat apa-apa pun. Bila aku dah senang, aku tak mampu nak buat apa-apa pun. Apa salahnya kita rendahlah sikit diri dengan Allah. Apa salahnya mulai malam ni, tuan-tuan, kita rendahkan diri kita pada Allah. Kita buang sombong kita. Tak guna pun kita sombong dengan Allah. Sampai bila pun. Sampai Nabi kata, orang yang dalam hatinya ada sombong walaupun sebesar zarrah, maka Nabi kata, la yadkhul jannah. Dia tak boleh masuk syurga. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, jika kita sedar yang kita berada di zaman yang terakhir, maka janganlah buang masa. Jika kita sedar kita berada di akhir zaman, janganlah kita buang masa dan kita tak mau berubah. Saya tak mau cerita pasal Imam Mahdi. Saya tak cerita Imam Mahdi akan zahir. Saya tak nak cerita pasal Dajjal. Saya tak cerita Dajjal akan muncul. Saya tak nak cerita pasal Ya'juj Ma'juj. Nabi Isa tak dapat bunuh Ya'juj Ma'juj, lalu Nabi Isa bermunajah kepada Allah. Saya tak nak cerita. Saya tak cerita Ya'juj Ma'juj akan muncul. Saya tak cerita pasal Nabi Isa akan muncul. Yang saya nak cerita, kita tak nak berubah jadi orang baik. Kita tak boleh jadi orang baik. Kita tak boleh bangun malam, kita tak boleh sembahyang sunat, kita tak boleh baca Quran, kita tak mampu untuk bersedekah. Walaupun Imam Mahdi dah nak zahir, Nabi Isa dah nak zahir, Dajjal dah nak zahir, kita masih peluk dunia ni tak habis-habis. Sayang lagi. Tuan-tuan, selama ini yang kita bergaduh pasal dunia ke pasal akhirat. Selama ini yang kita membenci pasal dunia.
Dia selalu kan cakap dalam kuliah saya, tuan-tuan yang pernah tengok kuliah-kuliah saya, dia selalu tekankan mengumpat sampai sekarang tak berhenti. Kalau tak berhenti mengumpat sampai sekarang, amalan apa yang ada dekat kita, tuan-tuan? Sebab Nabi kata orang yang mengumpat ini seluruh amal salehnya habis. Kalau sampai sekarang mengumpat tak nak berhenti, telinga kita tak nak tutup, nak dengar aib orang, nak baca buruk orang, nak cerita pasal buruk orang, mana lagi amalan yang ada? Tak ada dah, tuan-tuan. Berusaha berhenti. Adik tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan sebagai mengakhiri akan program pada malam ni. Ada beberapa perkara yang saya ingin minta daripada tuan-tuan. Yang pertama, saya minta tuan-tuan tolong doakan saya agar saya dapat mati husnul khatimah. Dan saya doakan tuan-tuan agar tuan-tuan juga dikurniakan Allah husnul khatimah. Dan saya minta tuan-tuan doakan isteri dan anak-anak saya, menantu dan cucu saya semua dianugerahkan oleh Allah husnul khatimah. Tuan-tuan, mudah-mudahan asbab pertemuan kita malam ni, Allah berikan kita hidayah, Allah berikan kita taufik supaya kita ada kekuatan untuk menjadi hamba Allah yang lebih baik daripada sebelumnya. Jangan kita melihat kebaikan orang lain, tapi kita lihatlah akan kebaikan kita sebelum daripada ini. Apakah aku lebih baik daripada sebelumnya? Jangan kita lihat akan orang lain dan saya nanti kita tidak akan mampu menjadi insan yang baik. Maka tengoklah diri kita, apa yang kita telah buat sebelum ini, dan kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan ya Allah, sebelum aku tutup mata aku ini, mudah-mudahan aku dapat jadi hamba Engkau yang baik. Mudah-mudahan kita dapat jadi insan yang baik, kita dapat jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang baik. Itu saja harapan kita untuk kita menempuh akan zaman mutakhirin ini, akan zaman yang akhir ini. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan demi kekuatan untuk menjadi hamba Allah yang diterima oleh Allah, seperti mana yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.